لنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل جهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim Wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim Amma ba' Terima sekali terima kasih kepada <coughs> pengurusi majlis Dan terima kasih kepada semua yang terlibat uh, Kerana sudi uh, Jemput lah uh, Kerana sudi menjemput anak uh, Dan kerana Husnuzon kan? uh, dengan anak dan menjemput anak lah Untuk sama-sama kita berkongsi uh, Pada Uh, hari ini kan a uh, iaitu kita busyam daripada kitab Bulughul Maram. Uh, <coughs> jadi insya-Allah kita punya pengajian uh, apa ni setiap hari Jumaat. Uh, kalau waktu Malaysia ni 2.5 kan. Jadi insya-wallah lah kita cuba habiskan kita busyam uh, fokus kita pada yang fardu dulu. Uh, jadi kalau sempat habis a uh, kita busyam hadis-hadis yang fardu tentang puasa-puasa fardu ni insya-Allah kita akan sambung kepada puasa sunat lah uh, apa pun kita akan cuba habiskan yang fardu itu yang utamalah ah uh, insya-Allah pengajian kita dalam masa sejam ke sejam setengah uh, itulah yang uh, diiktifaknya macam tu insya-Allah kita sama-sama uh, baca dan uh, jika ada tambahan ke kesilapan ke insya-Allah boleh uh, boleh maklumkan Ha, boleh maklumkan kepada anak insyaAllah uh, Jadi macam mana ada yang membaca ke? Ada orang lain yang jadi mukrik tadi? <tuh> ok baik Boleh mula insyaAllah Bismillah Boleh mula insyaAllah Qala al-mu'alif rahimahullah ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Fi daraini amin Kitabus siam Ataupun setengah tulis kitab saum Jadi as-saum ataupun siam Masdar daripada Fa'al soma yasumu soma yasumu Sauman wa siaman Dengan makna al-imsak Dengan makna menahan sama ada menahan diri daripada makan, menahan diri daripada minum, menahan diri daripada jima, menahan diri daripada apa-apa dinamakan sebagai dinamakan sebagai saum. Itu dari, dari, segi lurah lah. dari segi lurahnya asyam as ataupun saum dengan makna al-imsak, mutlaqul imsak, semata-mata menahan. Sama ada menahan diri daripada berjalan, menahan diri daripada bercakap, semua jadi dinamakan saum ataupun siam. Adapun dari segi istilah syarak, As-siyam ataupun saum adalah al-imsak anil mufattirat uh, min tulul il fajri ila ghurubish syams biniyah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa bermula daripada terbit fajar sehinggalah terbenam matahari dengan niat itu makna puasa dari segi dari segi syarak eh dari segi syarak uh, ya dari segi syarak Kemudian puasa difardukan pada tahun kedua Hijrah pada bulan Sya'ban, Maknanya puasa pada awal Hijrah pada tahun yang pertama Hijrah belum lagi difardukan, kan belum lagi difardukan. Uh, jadi Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah uh, belum lagi difardukan puasa pada tahun tersebut sampai dah tahun yang akan datang, selepas, uh, tahun yang selepas itu tahun kedua Hijrah pada bulan Sya'ban barulah difardukan. Uh, puasa Ramadan dan pada tahun yang sama juga berlakunya peperangan peperangan Badar. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hayat uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sempat berpuasa sebanyak 9 kali. Kan sebab Rasulullah wafat pada tahun ke-11 Hijrah. Uh, jadi sebelah Hijrah Rasulullah mula puasa pada tahun ke-2 Hijrah. Uh, sebelah Hijrah tu Rasulullah tak sempat puasa uh, tak tak sempat puasalah sebab Rasulullah wafat sebelum uh, bulan Ramadan. Jadi bulan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Jadi ada 9 tahun Nabi berpuasa Dan sepanjang Rasulullah SAW berpuasa sebanyak 9 kali itu Hanya satu kali sahaja Ramadan uh, Yang Nabi puasa tu cukup bulan dia 30, 30 hari Adapun tahun-tahun yang lain lagi 8 kali itu semuanya Rasulullah SAW berpuasa 29 hari sahaja sebab bulan Ramadan pada tahun-tahun tu hanya 29 29 hari. Jadi dalam Islam bulan sama ada 29 ataupun ataupun 30 kan. Rasulullah dalam satu hadis Rasulullah sebut asyharu hakaza wa hakaza wa haqadha. Rasulullah uh, apa ni tutup uh, ibu jari dia. Rasulullah kata Bul bulan tu begini, begini dan juga begini, menunjukkan 29 29 hari maksudnya bulan dalam Islam ada kalanya 30 hari dan ada kalanya 29 29 hari lah, seperti mana yang kita dapat daripada hadis Nabi SAW Rasulullah tunjuk dengan isyarat tangan kan, itu salah satu daripada uslub uh, mengajak lah kan, uslub mengajak iaitu dengan, dengan isyarat <tuh> baik jadi kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam 9 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa hanya sekali je Rasulullah sallallahu wasallam tu satu tahun saja Rasulullah SAW dapat berpuasa penuh 30 hari. Yang lain semua 29 hari. Apa hikmah di sebaliknya lah. Jadi para ulama mencari apa hikmah sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni afdalul khalq. Uh, seafdal-afdal -afdal makhluk uh, Jadi bila seafdal-afdal -afdal makhluk Kita fahamnya Dia punya puasa dia pun Dapat yang paling banyak lah Kan kelebihannya ada kat situ Sebab lebih satu hari 29 dengan 30 30 lebih satu hari uh, Jadi fahamnya Rasulullah pun dapat 30 hari Tapi tidak uh, Dalam 9 tahun Nabi berpuasa Hanya satu tahun saja Daripada Ramadan yang Rasulullah berpuasa Cukup bulan dia 30, 30 hari jadi para ulama uh, nyatakan uh, barangkali hikmah uh, daripada uh, daripada daripada tu sebab nak menenangkan hati umat nabi kita hati umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berpuasa kurang daripada 30 hari. Uh, katalah kita sekarang ni kan uh, kita ni puasa 29 hari. Jadi kalau orang yang puasa 29 hari ni Dia tengok Rasulullah semua puasa 30 hari Jadi dia tak dapat puasa 30 hari Jadi dia rasa sedih ha, Boleh jadi macam tu kan? Ini bagi orang yang tahu lah tentang fadilat puasa tu Kelebihan yang ada dalam bulan Yang ada dalam bulan puasa Jangan kita kiaskan dengan diri kita kan? Kadang-kadang kita ni nak habis awal Boleh raya awal kan ha, Tapi orang yang tahu kelebihan bulan puasa ha, Jadi dia nak Dia cita-cita kalau apa ni setiap tahun tu adalah Ramadan seperti mana warik dalam satu hadis kalaulah umat aku tahu apa yang ada dalam bulan bulan Ramadan nescaya dia akan cita-cita bahawasanya setiap tahun itu adalah Ramadan. Ha <tuh> jadi orang yang nakkan apa ni uh, cita-citakan Ramadan ni dan nakkan bulan Ramadan dan kelebihan yang ada. Uh, jadi bila dia dapat 29 hari Rasulullah pernah 30 semua, uh, mungkin dia akan rasa sedih. Jadi bila Rasulullah pun bila dia tengok Rasulullah pun puasa 29 hari dalam 8 tahun Rasulullah berpuasa bulan puasa yang Rasulullah puasa tu hanya 29 hari saja satu uh, tahun saja 30 hari maka hati dia akan tenanglah. Uh, ah lihat Rasulullah seafdal Afdal Makhluk pun uh, apa ni ada tahun-tahun yang dia puasa hanya 29 hari sahaja. Ah uh, itu satulah hikmah yang disebut oleh ulama dan yang kedua uh, apa ni sebagai tanbih sebagai peringatan kepada kita lah umat ni bahawasanya pahala puasa orang yang puasa 30 hari ataupun 29 hari dari segi asal puasa sama sahaja maksudnya so, dari segi pengampunan dosa-dosa digandakan pahala kemudian dapat masuk daripada pintu ar-rayyan dapat syurga daripada masuk syurga daripada pintu ar-rayyan semua tu sama saja sama ada yang berpuasa 29 hari ataupun puasa 30 30 hari <tuh> itu antara dua hikmah yang disebutkan oleh oleh para ulama baik termasuk dalam hadis jadi hadis yang pertama yang dibawa oleh Imam Ibn Hajar Al Asqalani hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu katanya Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu ramadhana bi sawmi yaumin wa la illa rajulun kana yasumu falyasumhu la taqaddamu jangan kamu mendahului ramadhan dengan berpuasa satu hari dan jangan pula juga kamu mendahului ramadhan dengan berpuasa dua hari illa kecuali rajulun kecuali seorang lelaki yang adatnya berpuasa fal yasumhu maka hendaklah dia berpuasa. Jadi sekali lalu hadis ni kita lihat ada larangan dan ada uh, suruhan. Ada larangan, ada pengecualian dan juga ada suruhan. Ada larangan pada la taqaddamu. Jangan kamu dahului Ramadan dengan puasa satu hari atau puasa dua hari sebelumnya illa rajulun kecuali seorang lelaki yang adatnya berpuasa jadi ada ada apa ada istisna kat situ kan ada pengecualian jadi kita faham kat sini ya bila ada istisna illa hukum selepas illa tu dia tak samalah dengan hukum sebelum sebelum illa ha, tadi ada larangan kecuali Adanya selepas selepas illa ni selepas pengecualian ni boleh Uh, orang yang ada sifat yang disebutkan sebelum Idla ni dia boleh berpuasa sehari atau dua hari sebelum sebelum Ramadan kecuali uh, apabila lelaki seorang lelaki yang ada adat dia berpuasa maka fal yasumhu maka hendaklah dia dia berpuasa nah, itu dia punya uh, teks ataupun nas uh, nas hadislah uh, yang kita boleh dapat eh uh, apa, apa ni dia punya kefahaman dia dengan sekali sekali bacaan sekali bacaan kita sebelum lagi kita masuk secara tafsil betul tak apa yang kita faham tu macam tu dan adakah betul apa yang uh, aku faham ni sama dengan apa yang difahami oleh para para ulama sebab boleh jadi ada hadis-hadis lain kan uh, ada hadis-hadis lain lagi yang menerangkan uh, tentang hukum-hukum ni <coughs> Cuma yang kita boleh ambil awalnya makna hadis ni makna hadis ni adalah apa ni larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita menyambut Ramadan dengan berpuasa beberapa hari sebelumnya. Atas jalan ihtiyat. Kerana nak berjaga-jaga, berhati-hati, bimbang-bimbang. Satu hari sebelum tu ataupun dua hari sebelum tu dari, termasuk daripada bulan daripada bulan Ramadan. Jadi ada larangan lah larangan untuk kita sambut bulan puas bulan puasa ni dengan kita mendahului puasa sehari ataupun dua hari sebelumnya. atas niat ihtiyat kita berjaga-jaga berhati-hati bimbang-bimbang itu adalah termasuk daripada bulan bulan Ramadan. Baik. Kenapa Nabi larang Ha, persoalan ni lah, kenapa Nabi Nabi larang untuk kita puasa sehari ataupun dua hari sebelumnya apa ni, sebelum Ramadan kan kenapa Nabi larang, apa hikmah larangan tersebut jadi dalam apa ni hikmah larangan ni para ulama berselisih pandangan lah. para ulama berselisih pandangan, ada yang kata hikmah dia ni, ada yang kata hikmah dia ni kan, dan semuanya apa ni Mahalun nazar, nih ya, pandangan-pandangan tersebut, pandangan yang dihormati, tapi pandangan itu juga terima penilaian, dan juga terima kritikan. Yang penting dia dibahas secara, secara ilmiahlah. Jadi diantara hikmah yang disebut, kalau kita tengok dalam Fathul Bari pun ketika dia syarahkan hadis ni, dia bawa datangkan satu pandangan ni, dia kata fihi nazar. Bawa datang pandangan satu lagi dia kata Fihi nazar Maksudnya pada pandangan ni ada Ada tilik lah Dia tak Apa ni Kena lihat balik Jadi dia tak setuju lah Kan ha, Dan ada pandangan yang dia Dia setuju <coughs> Kalau tak silap dia bawa tiga lah Tiga pandangan uh, Pandangan yang pertama yang sebut Apa hikmah daripada larangan Nabi puas, uh, uh, Daripada kita berpuasa sehari ataupun dua hari sebelum Ramadan yang pertama antaranya at bil fitri li ramadan li yadkhula fihi bi quwwatin wa itu hikmah yang pertama supaya kita ni uh, kuat uh, kuat dengan kita berbuka puasa apa ni dengan kita berbuka sebelum Ramadan itu Dan kita tak puasa lah disebabkan kita tak berpuasa sebelum tu maka kita ada kekuatan untuk Uh, untuk Ramadan dan supaya kita dapat masuk dalam bulan Ramadan dengan uh, dengan kuat dan cergas. Uh, jadi uh, pandangan ni uh, kata Al Hafiz Ibnu Hajar dia kata wa fihi nazar. Kan? Uh, sebab apa ada nazar uh, perlu dilihat ataupun kita nilai uh, semula kan apa ni hikmah yang disebutkan ni? Sebab mafhum daripada hadis ni kalau kita tengok hadis ni larangan untuk berpuasa satu hari Sebelum ataupun dua hari kan Mafhum dia Kalau kita nak puasa tiga hari sebelum Ataupun empat hari sebelum boleh tak Boleh Kan itu mafhumul adat Mafhum daripada jumlah yang disebut oleh uh, Oleh Nabi Sebab Nabi sebut satu hari ataupun dua hari Jadi kita dapat faham daripada situ Kalau tiga hari empat hari tak apa lah. ha, Jadi uh, muktadal hadisnya boleh Kefahaman hadisnya dia apa ni boleh untuk kita puasa 3 hari ataupun 4 hari uh, sebelum jadi macam tak bawa lah tak tak orang kata tak kenalah dengan dengan hikmah yang disebutkan tadi uh, sebab kefahaman hadis tu mafhum dia kita akan dap, uh, kita akan dapat boleh untuk kita puasa 3 hari sebelum dan 4 hari sebelum dan uh, memang apa ni sebahagian ulama mengatakan sedemikian yang tak boleh tu sehari ataupun dua hari sebelum kalau tiga empat hari boleh Nah, jadi tak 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 termasuklah tak cucuk dengan uh, dengan tak tak secocok dengan hikmah yang disebutkan tadi. Yang kedua uh, apa ni antara yang disebut hikmah uh, larangan ini adalah kerana takut khasyah ikhtilatin nafli bil fardi. Ya, uh, kerana takut kan bercampaknya puasa fardu dengan puasa sunat. Puasa sunat dengan puasa fardu. Yang ni pun kata Ibn, Hajar, apa ni, Hajar Fihi nazar juga Sebab apa, apa ni, Pandangan ni ada nazar Kita perlu nilai balik Kita perlu lihat balik Sebab sebab di akhir hadis tu Rasulullah benarkan Kepada orang yang ada adat Berpuasa untuk dia berpuasa Sehari ataupun dua hari sebelum Kan Illa rajulun kana yasumu sauman Fal yasumhu jadi tak kenalah dengan dengan apa ni ilah yang disebut tu kan. Hikmah daripada larangan kata tak tak mau bagi bercampur puasa sunat dan puasa fardu. Dah tu Nabi bagi puasa Nabi bagi puasa bagi orang yang ada adat bukankah tu bercampur puasa sunat dan puasa fardu? Jadi dia tak apa ni tak terimalah. Yang ketiga hikmah dia kenapa Nabi larang? kerana hukum puasa kerana hukum puasa itu ditaklikkan ataupun dikaitkan digantungkan dengan ru'yah dengan melihat anak bulan nanti hadis yang kita akan baca di depan nanti Nabi kata sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih berpuasalah kamu kerana melihat anak bulan dan berbukalah yakni berayalah kerana melihat anak anak bulan jadi Rasulullah SAW taklikkan hukum gantungkan hukum dengan melihat anak melihat anak bulan. Jadi siapa yang berpuasa sehari ataupun dua hari sebelum sehari ataupun dua hari sebelum Ramadan maka orang ni seolah-olah dia cuba untuk merobek hukum tersebut. Jadi perintah daripada Nabi jelah. Nabi kata sumu li puasa kerana melihat anak bulan. Rasulullah taklikkan hukum itu dengan melihat anak bulan kita nak pi puasa sehari ataupun dua hari sebelum atas alasan ihtiyat kan bimbang-bimbang kita bulan bulan Ramadan jadi seolah-olah dia telah cuba untuk uh, merobek hukum tersebutlah ha uh, jadi Rasulullah tak Rasulullah tak bagi dan uh, pendapat ni pendapat yang uh, Ibn Hajar kata wa hadza wal mu'tamad ha uh, ini dah yang yang mu'tamadlah kata Ibn Hajar Baik itu berkaitan dengan uh, berkaitan dengan hikmah uh, apa ni hikmah larangan mendahului puasa Ramadan dengan satu hari ataupun dua uh, dua hari. Baik, uh, kenapa Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menyebut satu hari ataupun dua hari sahaja? Kan? Uh, jadi kata sebahagian ulama kerana galibnya ini dalam mazhab syafi'i ni, kita sebut ni dalam mazhab syafi'i Sebab dalam mazhab syafi'i, larangan tu puasa sehari sebelum, dua hari sebelum dilarang Tiga hari sebelum, empat hari sebelum, zahir hadisnya tak dilarang kan Tapi dalam mazhab syafi'i tetap dilarang juga sebab berdalilkan hadis lain Berdalilkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah juga idan تَصَفَى sya'ban فَلَا تَسُومُوا Bila sya'ban dah masuk kepada pertengahan yang kedua maka jangan kamu berpuasa. Jadi ada larangan kat situ. Kan annahyu ada annahyu litahrim. Ah uh, larangan tu apa ni? Eh maksud membawa kita kata larangan tu asalnya membawa kepada hukum membawa kepada hukum haram. Jadi ada larangan uh, selepas masuk sya'ban, pertengahan yang kedua bulan sya'ban, ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berdasarkan hadis ni uh, para ulama syafi'iyah uh, menyebut haram untuk kita berpuasa juga bila masuk 16 16 Syaban. Uh, sampailah uh, sampailah ke akhir Syaban. Uh, jadi kalau kita tengok dalam hadis ni, kenapa Nabi sebut satu hari ataupun dua hari sedangkan tak puasa tu daripada awal lagi. Uh, jadi sebagian ulama' dia menyebutkan, dia jawablah jawapan balas dia, Kenapa Nabi sebut sehari ataupun dua hari? Kerana itu adalah waktu kebiasaannya Waktu kebiasaan orang cuba untuk puasa kerana ikhtiar Macam kitalah, kita bagi contoh mudah uh, Kita punya flight uh, Apa ni, pukul 12 kan? Flight kita pukul 12 Kena mai 3 jam sebelum Uh, tapi uh, apa ni kita mai awal lagi daripada tu kita bertolak daripada rumah tu sejam uh, sejam daripada waktu yang sepatutnya kita mai kita dah keluar daripada rumah sejam ataupun dua jam sebelum sebab kita ada bimbang-bimbang jalan jam sampai lambat apa-apa berlaku kat jalan jadi kita pun keluar awal uh, biasanya kita akan awal tu uh, bila waktu tu nak dekat Bukan yang bila waktu tu jauh lagi, pukul dua belah, pukul dua belah, apa ni dua belah tengah hari. Tapi seminggu sebelum dah main dah Jadi tak jadi macam tu. kita tak buat macam tu kan? Kita akan uh, berjaga-jaga tu bila bila waktu uh, waktu dah semakin dekat dengan waktu yang sepatutnya, yang sepatutnya tu. <coughs> jadi sebab tu Rasulullah uh, apa ni sebutkan sehari ataupun dua hari. Kerana itulah yang galib kebiasaannya orang-orang buat. Dia akan ambil masa yang hampir-hampir dengan Ramadan tu dia puasa sehari ataupun dua hari sebelum. Baik, kemudian ada riwayat uh, daripada Ibnu Abbas. Ada riwayat daripada Ibnu Abbas uh, Hadis Nabi kata sumu liruyatil hilal wa aftiru liruyatih. Fa in gumma alaikum fa'uddu salasin. Sapa ni puasa kena melihat anak bulan dan berbukalah kena melihat anak bulan maka jika kesamaran ke atas kamu maka hitunglah bulan Syaaban tu 30 hari. Lepas tu ada orang tanya, sahabat tanya Nabi. Uh, sahabat tanya Nabi. Uh, dia tanya Nabi, tak lehkah? Mafhum hadis tu kita dahulukan Ramadan tu dengan puasa sehari sebelum atau dua hari sebelum. Uh, lepas tu Rasulullah marah. Uh, Rasulullah marah dan Rasulullah kata La. Tidak Jadi kalau lihat kepada hadis ni Berdasarkan riwayat ni Ayat Ibn, Ibn Abbas ni uh, Rasulullah sebut sehari dan dua hari tu Kerana itu yang ditanya oleh Sahabat-sahabat uh, uh, Rasulullah sebut sehari ataupun dua hari Rasulullah naskan dalam hadis Kerana itu yang ditanya oleh oleh Para sahabat Itu berdasarkan uh, riwayat Ibn Abbas tu <coughs> Baik jadi dalam mazhab kita Syafi'i wa masalah Sayyidina Muhammad uh, puasa sehari sebelum Ramadan dan dua hari sebelum Ramadan hukum dia haram. Begitu juga puasa tiga ataupun empat hari sebelumnya haram juga kerana berdasarkan hadis Ibnu Abbas uh, apa Ibnu Abu Hurairah uh, yang diriwayatkan oleh di ashabus sunan uh, idan tasafa sya'ban fala fala tasumu uh. jadi hadis tu sebahagian ulama tak ambil lah sebab sebagian ulama mendoaifkan hadis tersebut. dia mendoaifkan hadis tersebut berdasarkan hadis ni. sebab berdasarkan hadis, hadis yang kita baca ni lah. La taqadamu ramadhan bisaw yaumin wala yaumin. Dan kerana hadis lain. Hadis yang diriwayatkan oleh uh, Sayyidina Aisyah dan juga apa ni... Uh, sahabat yang lain bahasanya, Rasulullah SAW uh, banyak berpuasa pada bulan Uh, pada bulan Syaban. Jadi ada khilaf lah. Uh, kita tak bincangkan semuanya kat sini. Uh, cuma tu sekadar maklumat-maklumat uh, yang anda sebutkan. Yang mungkin antum semua boleh uh, boleh cari lagi ataupun perluaskan uh, bacaan berkaitan dengan hadis ni lah. Uh, cuma berkaitan dengan hadis yang idan tasafa syaban fala tasumu yang tu uh ulama khilaf lah dalam mentashehkan hadis tu kan ada yang mentashehkan ada yang mendoaifkan jadi yang mendoaifkan dia tak ambil hadis tu sebagai hujah itu implikasi dia lah kan dan yang yang mentashihkan maka dia terima hadis tu sebagai uh, sebagai hujah jadi bila berlaku khilaf dalam mendoaifkan dan mentashehkan hadis uh, maka berlakulah khilaf pada pada hukum jadi dalam mazhab kita tak boleh puasa uh, apa ni haram puasa 16 Syaaban tu sampailah ke akhir ke akhir Syaaban uh, berbeza dengan mazhab jumhur jumhur tak haram uh. baik kemudian pengharaman tersebut pengharaman puasa tu sehari ataupun dua hari sebelum Ramadan ataupun kalau ikut mazhab kita bermula daripada 16 Syaaban lagi haram puasa Adakah pengharaman tersebut secara mutlak ataupun ada pengecualian? Jawabnya ada pengecualianlah lah. dalam hadis ni disebut illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu kecuali seorang laki-laki yang adatnya berpuasa yang adalah adatnya itu berpuasa maka hendaklah ia berpuasa jadi ada ada istisna daripada nabi dan kalau kita tengok dalam hadis ni juga nabi sebut dengan lafaz amar fal yasumhu fa'il mudhari' yang dimasuki oleh lam lam amar maka hendaklah dia berpuasa kalau ikut kaedah al amru lil wujub amar menunjukkan hukum wajib nah, tapi di sini uh, suruhan di sini tidak menunjukkan hukum wajib apa apa ni qarinah dia sebab sebelumnya ada uh, nahi ada larangan jadi amar yang datang selepas larangan dia tidak apa ni tidak menunjukkan hukum hukum wajib dia menunjukkan hukum harus bagian ulama dia menunjukkan kepada hukum asal sebelum dilarang kan contohnya Allah Taala larang uh, untuk kita memburu ketika dalam keadaan ihram wala taqtulus wa antum hurum jangan kamu membunuh binatang perburuan ketika mana kamu sedang ihram jadi ada larangan hukum asal memburu harus lepas tu Allah Taala larang ketika mana seseorang tu ihram lepas tu dalam ayat yang lain Allah Taala sebut wa idza apa wa idza halaltum fastadu apabila kamu telah halal maksudnya kamu telah tahlul daripada ihram maka berburulah. Jadi ada amar kat situ. Jadi adakah al-amru di situ lil wujub? Jawabnya tidak. Al-amru kat situ lil ibahah. Amar kat situ menunjukkan hukum harus. Dia kembali balik kepada hukum asal. Asalnya harus, lepas tu ada larangan, lepas tu ada suruhan. Jadi suruhan kat situ menunjukkan kepada hukum asal dia sebelum dilarang. Jadi sebelum dilarang hukum dia harus. <coughs> Jadi kat sini pun Uh, asalnya puasa tu boleh tak? Asalnya puasa tu boleh. Bukan dituntut puasa kan. Lepas tu ada larangan. Lepas tu ada suruhan pula. Ha. Uh, jadi suruhan kat sini tidaklah menunjukkan hukum uh, hukum wajib. Uh, <coughs> jadi boleh untuk berpuasa bagi orang yang ada ada adatnya berpuasa, contohnya dia berpuasa Isnin Khamis, lepas tu Uh, berbetulan 30 Syakban tu ataupun 29 Syakban tu hari Khamis. Ataupun memang dia adat dia berpuasa 3 hari akhir apa ni akhir bulan. Uh, dia ambil ayam musud. Dia puasa 3 hari akhir bulan dan 3 hari akhir bulan tu termasuklah bulan bulan Syakban. Jadi kalau dia ada adat macam tu boleh untuk dia berpuasa ataupun dia memang berpuasa sehari dia berpuasa dengan puasa Nabi Daud. Puasa sehari buka sehari. Kan? Uh, dan kena hari puasa dia tu 29 Syaban ataupun 30 Syaban maka boleh juga untuk dia dia berpuasa dan ulama kiaskan uh, bagi orang yang ada adat ni <coughs> masalah uh, ke, apa ni kebenaran untuk berpuasa ni bagi orang yang ada adat maka dikiaskan uh, apa ni kafarah nazar uh, dikiaskan juga ke atas ke atasnya lah ke atas adat tu wajah syabah dia persamaan dia sabab jadi ada sabab sebab dia adat jadi kafarah pun ada apa ni ada sebab juga merupakan sabab juga nazar pun merupakan sabab jadi dia pun sama pada pada sebab yang membolehkan seseorang tu untuk berpuasa uh, sehari ataupun dua hari sebelum ramadhan uh, Ramadan uh, bahkan uh, 16 uh, bermula daripada 16 Syaban tu dia boleh dia boleh puasa kalau dia ada sabak. sama ada kafarah ataupun nazar ataupun kodok ataupun dia ada adat dia <coughs> dan atau yang kita boleh ambil daripada hadis ni wa uh, sallallahu alaihi Muhammad uh, boleh untuk kita menyebutkan Ramadan walaupun tidak di, walaupun tidak disebut lafaz syahab. Jadi itu menjadi uh, antara perbincangan para ulama kan. boleh tak kita sebut uh, Ramadan sahaja tanpa kita se uh, sebut bulan. Kita sebut Ramadan tanpa kita sebut bulan Ramadan. Ha. Uh, Nawawi uh, dalam dalam Sahih Muslim dia bawakan tiga pandangan Ah uh, tiga mazhab. Uh, uh, berkaitan dengan masalah ni. Uh, jadi ma apa ni mazhab pertama? Uh, dia kata haram kita sebut Uh, sebut Ramadan tanpa kita sebut Syahr. Kan? Uh, sebab ber, ber, berdasarkan satu hadis. Tapi hadis tu hadis daif. Hadis tu sebutlah taqu'u Ramadan fa inna Ramadan ismun min asmaillah walakin qulu syahr Ramadan. Hadis tu sebut jangan kamu kata Ramadan kerana sesungguhnya Ramadan itu satu nama daripada nama-nama Allah. Tetapi katalah syah apa ni bulan. Ramadan. Tapi hadis ni hadis hadis dhaif. Ha. dan ulama tak melihat kepada hadis ni lah. Kan? Ha. dan sebahagian ulama lagi kata uh, tak tak haram pun. Dan apa ni tak tak makruh. Tak makruh ke ada sebahagian ashab Syafi'iyah dia berpandangan macam tu. Dia kata sekiranya di sana ada qarinah, yang menunjukkan Ramadan itu adalah bulan maka tak makruh untuk kita sebut Ramadan tanpa kita sebut Syahab ha, contohnya kita kata Ramadan af, afdhalus syuhur Ramadan se bulan jadi kita sebut Ramadan kata tanpa kita sebut Syahar. tapi ada qarinah Ramadan yang dimaksudkan adalah bulan Ramadan dengan qarinahnya afdhalus syuhur kan ha, ataupun kita sebut sumna Ramadan kami berpuasa kami telah puasa Ramadan. Jadi kat sini pun Ramadan ada qarinah juga iaitu sumna. Sumna tu adalah qarinah Ramadan yang disebutkan tu adalah bulan Ramadan. Sebab puasa kan di bulan Ramadan. <tuh> Jadi kalau ada qarinah yang menunjukkan Ramadan itu merupakan bulan maka tidak makruh untuk sebut Ramadan tanpa disebutkan syahr. Dan pendapat yang sahih. Uh, sekejap. Huh? Yang tadi bukan haram. Lah, makroh. Yukroh. Uh, nampak pertama tu. Makroh. Yang kedua. Tak makroh. Kalau ada karinah. Kalau tak ada karinah makroh. Dan pendapat yang ketiga. Pendapat jumhur lah. Pendapat jumhur. Boleh. Uh, boleh. Sebab berdasarkan hadis-hadis eh uh, yang waridlah daripada Nabi saw. alaihi wasallam hadis-hadis sahih Nabi kata idza jaa ramadan futihat abwaabul jannah kan apabila datang ramadan dibuka pintu-pintu syurga Nabi sebut idza jaa ramadan tanpa Nabi sebut idza jaa syahrul ramadan ha nah, sini pun wala taqaddamu ramadan jangan kamu dahului ramadan <coughs> nah, tapi sini mungkin orang boleh cakap kan ha nah, di sini ada qarinah bi saumi yaumin ada qarinah ramadan tu bulan ramadan tapi ada hadis lain hadis sahih idza jaa'a ramadan apabila datang ramadan nabi sebut ramadan tanpa menyebut syahr <coughs> baik kemudian uh, berkaitan dengan hadis ni lagi uh, nabi sebut la taqaddamu ramadan la taqaddamu tu asalnya la tataqaddamu itu perbicaraan sorah lah kan? uh, Dihazahkan Tak Awal di, di, di awal fa'al tu Asalnya La tataqaddamu Daripada fa'al Taqaddama Ya taqaddamu Sulasi mazid biharfain uh, Sulasi mazid dengan Sulasi yang ditambah dua huruf Kan <tuh> Taqaddama Ya taqaddamu jadi kalau kita nak ikutkan bila masuk la nahi tu jadi la tataqaddamu tapi, sini la taqadamu sahaja. Jadi, dibuang ta itu li takhfif. Kerana nak meringankan. Bandingan dia seperti mana dalam surah Al-Qadar. Ta nazalul waruh. ruh. Asalnya, ta ta Tapi, dibuang ta. Kan? Jadi, ta sahaja. Dia fa'al. Fa'al mudhari' itu. Sini pun sama lah. Kemudian satu lagi, adakah uh, hukum ini hanya khusus kepada orang lelaki saja? Sebab dalam hadis tu Nabi sebut rojul, kan? Ha, jadi kata ulama, lafaz rojul kat sini la mafhum alahu, tidak ada mafhum baginya. Ha. Sebab kalau kita lihat kepada mafhum hadis tu, la apa ni illa rojulun kecuali laki-laki. Mafhum daripada hadis tu, perempuan tak termasuk lah. Ha, sebab tu ulama kata la mafhum alahu, Mafhum dia kita tak pandanglah dalam kita mengeluarkan hukum. Maksudnya hukum kat sini uh, termasuk perempuan sekali. Laki-laki dan juga perempuan. Bandingannya juga seperti hadis lain yang Nabi kata, La yabi' rajulun ala bai'i akhihi. Haa. Uh, <coughs> La rajulun ala bai'i akhihi. Larangan dekat situ, jual beli di atas jualan orang lain, bukan saja khusus kepada orang lelaki, tapi juga kepada orang pada orang perempuan Cuma Nabi sebut Rajul uh, <coughs> Baik boleh uh, Terus Uh, hadis yang kedua uh, Daripada Bak puasa Hadis daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala Anhuma Kala katanya Man samal yawm alladhi yushaku fihi Fakat asa abal qasim uh, Barang siapa yang berpuasa Pada hari yang disyakkan padanya Syak hari itu uh, satu Ramadan ke ataupun 30 30 Syaban faqad asa abal qasim maka orang tersebut telah uh, ingkar ataupun mak um, apa ni ingkar lah kita kata asa ingkar ataupun kita terjemah bahasa kita telah maksiatkan abah, abal qasim <coughs> baik hadis ni berkaitan dengan puasa hari hari syak. Jadi dalam mazhab kita Syafi'i salah satu hari yang diharamkan puasa adalah berpuasa hari hari syak. Apa dia hari syak? Adakah hari syak tu uh, 30 Syakban? Secara itlak maksudnya kalau kita sebut 30 Syakban itu adalah adalah hari syak. jawapannya uh, jawapan dia bukan macam tu. Dia ada kait-kait lagi lah ada syarat-syarat dia yang nak diiktibarkan 30 Syakban tu sebagai hari hari syak. Ha, uh, jadi hari syak ni yang mana hari uh, apa ni 30 Syaban hari Syak ni dah 30 Syaban yang mana pada malamnya malam 30 Syaban tu langit cerah dan ada khabar angin uh, anak bulan dilihat tapi tidak ada seorang pun yang buat penyaksian nampak anak bulan jadi siang hari tersebut esoknya tu siang hari tu dikira sebagai hari hari syak sebab dalam Islam Uh, kita mula malam dulu kan ha, jadi malam satu Ramadan kita dah tarawih esoknya baru kita puasa satu Ramadan jadi bila 29 Syaaban 29 Syaaban uh, kita buat kita katalah kita buat sekarang ni waktu siang ni 29 Syaaban jadi malam ni lepas maghrib ni ada kemungkinan malam ni 30 Syaaban ataupun malam ni satu Ramadan ada kemungkinan antara dua kalau nampak anak bulan, maka kita akan katakan malam itu sebagai malam satu Ramadan. Jadi sekarang ni malam tu langit cerah, kan? Tak ada apa-apa masalah lah. Apa ni langit cerah? Lepas tu ada khabar angin kata nampak anak bulan, tapi tak ada seorang pun yang buat penyaksian di hadapan qadi ataupun di hadapan hakim kata apa ni nampak anak bulan. Kalau berlaku macam tu, esoknya, siang hari tu, uh, masih lagi dikira 30 Syakban, tapi dia diaktibarkan, dikira sebagai hari Syak. Uh, dikira sebagai hari, hari Syak. Itu gambaran pertama hari Syak. Gambaran kedua, hari uh, dikira juga hari Syak, kalaulah pada malamnya tu, malam 30 Syakban tu, uh, ada orang yang buat penyaksian, nampak anak bulan, tapi uh, orang yang buat penyaksian tu... Orang yang mana penyaksian dia ditolak. Orang budak-budak... Ataupun hamba... Ataupun perempuan. Uh, jadi... Kalau berlaku macam tu... Esok tu, siang hari tu... 30 Syakban... Dan dia dikira sebagai hari... Hari Syak. Jadi hari Syak ni... Ada... Ada larangan lah... Dalam mazhab kita... Haram untuk berpuasa pada hari... Uh, puasa pada hari Syak. Uh, kerana berdalilkan hadis hadis Ammar yang kita baca ni yang mana dalam hadis Ammar ni Am, apa ni Ammar menyebut perkataan asa. Hadis ni hadis mauquf kan sebab hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam. Perkataan sahabat kan perkataan sahabat buatan sahabat kita panggil hadis mauquf. Nah, jadi di sini perkataan sahabat Ammar bin Yasir tapi walaupun hadis ni hadis mawkuf Perkataan sahabat Tapi dia mengambil hukum rofok Sebab apa dia mengambil hukum rofok Sebab dalam hadis ni Ammar bin Yasir kata fakot asa abal qasim Dia menyebut perkataan asa kan? Yang mana isyan ni Kata ulama e Dalilun alat tahrim Sebab maksiat Atau bak berkaitan dosa pahala ni Bukan benda-benda yang uh, apa ni sahabat boleh cakap ikut dan uh, jadi bila dia sebut macam tu maknanya dia dapat perkara tersebut daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga uh, berkaitan dengan perkara-perkara ghaib kan kalau ada sahabat-sahabat uh, sebut perkara-perkara ghaib tentang seksa ke syurga apa ni syurga pahala seksa kubur ke perkara-perkara gaib lah pokoknya uh, jadi walaupun perkataan tu perkataan sahabat maka dia ambil hukum hukum marfu <coughs> seolah-olah Nabi cakap perkataan tersebut sebab perkara-perkara ghaib ni sahabat tak dapat kecuali daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi hadis ni pun samalah kan walaupun perkataan ni perkataan sahabat hadis ni hadis mauquf tapi dia mengambil hukum hadis marfu kerana ada perkataan faqat asa abal qasim jadi kata ulama al-isyan dalilun ala tahrim <coughs> Eh, uh, wasalah saya nombat. Teruskan baca hadis yang seterusnya. Ada kaitan juga. Baik. حديث يسترسل وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فقدروا له فإن أغم عليكم فقدروا له ثلاثين رواية وياء وللبخاري فأكملوا العدة ثلاثين walahu ma fi hadis abi hurairah fa akmilu inda sya'ban salasin baik jadi hadis ni hadis daripada ibnu Omar katanya sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku mendengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza ra'aitumuhu apabila kamu melihatnya maksudnya apabila kamu melihat anak bulan Ramadan jadi domer hu domer ha itu merujuk kepada Uh, hilal Ramadan yang difahami daripada kenyataan hadis itulah. Dan domer pada perkataan Nabi seterusnya wa idza raaitumuhu fa aftiru maka domer hak itu merujuk kepada hilal Syawal yang difahami daripada kenyataan hadis itu juga. Apabila kamu lihat anak bulan Ramadan maka hendaklah kamu berpuasa dan apabila kamu melihat anak bulan Syawal maka hendaklah kamu berbuka raya. Kan? Uh ini difahami daripada daripada siyak. daripada daripada siyak hadis tersebut. Macam surah Al-Qadar juga Allah Taala sebut inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya. Dome itu merujuk kepada apa? Sedangkan sebelum tu tak ada sebut Al-Quran. Tapi kita dapat faham daripada apa ni teks tersebut, siyak apa ni firman Allah Taala tu, dome itu merujuk kepada Al-Quran. Sesungguhnya kami telah menurunkannya iaitu al-Quran pada malam al-Qadar. Jadi daripada hadis ni pun kita dapat faham domer itu merujuk kepada uh, merujuk kepada apa? Jadi yang pertama apabila kamu melihatnya iaitu melihat anak bulan Ramadan maka berpuasalah dan apabila kamu melihatnya iaitu anak bulan Syawal maka berbukalah raya. Fa in rum alaikum maka jika jadi kesamaran ke atas kamu jika jadi kesamaran ke atas kamu faqadurulah maka apa ni hitunglah syaaban itu 30 30 hari hitunglah syaaban tu 30 30 hari sebab tu dalam masalah tadi masalah hari syak tadi ada khabar angin nampak anak bulan Ramadan tapi tak ada seorang pun buat penyaksian di hadapan Qadhi ataupun hakim kata dia nampak anak bulan. Jadi nabi ni bagi dua kat kita jalan. Bagi kat kita dua jalan sabitnya bulan Ramadan. Yang pertama dengan sebab melihat anak bulan dan yang kedua apa ni uh, sempurnakan sempurnakan sya'ban 30 hari. Tapi kata idza raaitumuhu fasumu apabila kamu lihat anak bulan Ramadan maka berpuasalah. Lepas tu Nabi sebut di belakang hadis fain rumma alaikum maka jika kesamaran ke atas kamu tak nampak anak bulan. Faqdurulah dalam dalam riwayat yang lain fa akmilu al iddah salasin. Dalam riwayat yang lain yang mana hadis-hadis yang lain ni dibawa sebagai tafsiran bagi hadis yang pertama tadi. Nabi sebut fa akmilu iddat sya'ban salasin sempurnakan bilangan sya'ban 30 30 hari. Jadi itu dua tarikah lah dua jalan yang Nabi uh, apa ni bagi panduan kepada kita sabitnya bulan Ramadan. Yang pertama dengan nampak anak bulan dan kalau tak nampak sempurnakan uh, sya'ban 30 hari. Masalah hari syak tadi macam lah walaupun ada khabar angin tapi dah tak ada orang yang buat penyaksian maka tak bolehlah kita kata esok tu Ramadan maka kita lengkapkan uh, syakban tu 30 30 hari dan dia jadi hadis syak lah bila jadi macam tu <coughs> dan cara yang disebut dalam hadis ni uh, sabitnya anak bulan dengan melihat anak bulan dan kalau tak nampak dengan sempurnakan syakban 30 hari uh, cara ni merupakan cara umum uh, cara umum sabitnya bulan ramadhan sebab kalau kita mengaji dalam fik cara sabitnya bulan Ramadan ada dua. Yang pertama adalah sabi lil umum dan kedua adalah sabi lil khusus. Satu dengan uh, apa ni secara umum, maksudnya kewajipan bulan puasa tu wajib ke atas semua orang. Dan yang kedua secara khusus yang mana kewajipan tersebut hanya ke atas individu-individu tertentu sahaja. Di dalam hadis ni kita dapat dua caralah. Uh, apa ni? sabit bulan Ramadan dan dua cara ni merupakan cara sabitnya Ramadan secara secara umum. Uh, dan dalam hadis ni uh, Ibnu Hajar bawa datang riwayat-riwayat kan yang lain. Riwayat-riwayat uh, yang lain tu sebagai tafsiran kepada riwayat hak pertama tu uh, daripada Ibnu Umar tu. <coughs> Sebab dalam hadis yang pertama tu uh, Nabi kata apa? fa in ghumma alaikum faqadurulah Jadi dalam mentafsirkan uh, makna faqadurulah ni ada dua tafsiran lah <coughs> ada dua ada dua tafsiran Dalam mazhab Ahmad bin Hanbal uh, apa ni dia kata wajib puasa kalau tak nampak anak bulan kan kalau tak nampak anak bulan Ramadan disebabkan ada halangan ada halangan untuk melihat anak bulan cuaca mendung ke ataupun seumpamanya ada hubar ke jadi waktu tu wajib puasa sebab berdalilkan hadis ni nabi kata faqdurulah macam mana dia boleh faham faqdurulah tu dengan makna uh, apa ni kena puasa sebab makna faqdurulah ada dua makna satu dengan makna takdir dan satu lagi dengan makna Uh, persempitkan dengan makna satu dengan makna takdir maksudnya kita hitungkan syaban tu 30 hari satu lagi dengan makna maksudnya dayiku lahul adat maksudnya kamu sempitkan uh, bilangan bulan syaban tu sempitkan bilangan bulan syaban dengan makna jadikan bulan syaban tu 29 hari sahaja bila kita jadikan syakban 29 hari, maka esok tu Wajib puasa lah Kira malam tu malam satu Ramadhan lah <tuh> Bandingan dia Ayat dalam surah At-Talaq kan, Yang mana Allah Ta'ala suruh uh, Suami ni untuk infak kepada uh, Isteri yang diceraikan Begitu juga Isteri yang masih menyusukan uh, Yang menyusukan anak Dan masing-masing tu uh, kan? mengikut kemampuan masing-masing lah. Allah Ta'ala sebut, liyum fiqadu sa'atim min sa'atih wa man kudira. Wa kudira alaihi rizkuhu fal fiqad mimma atahumah. Jadi, Allah Ta'ala sebut, orang yang mempunyai kemampuan, hendaklah dia infak kan, berdasarkan kemampuan dia. Liyum fiqadu sa'atim min sa'atih. Pertama, Allah Ta'ala sebut, waman man kudira alaihi rizkuhu wa man qudira dengan mana wa man duyiqa alaihi rizquhu barang siapa yang disempitkan ke atasnya rezekinya dia tak ada kemampuan fal yunfiq mimma atahu maka hendaklah dia infakkan uh, apa ni kadar yang dia mampulah kadar yang Allah Taala bagi kepada dia sekadar mana yang dia mampu jadi makna qudira dengan, dengan makna dengan uh, makna sempitkan qudira dalam ayat tu dengan makna duyiqa dan dalam hadis ni faqduru Uh, apa ni Hanabilah membawa kepada mana dayyiqu maksudnya dayyiqu lahul adat sempitkan bilangan sya'ban tu jadikan dia 29 hari jadi esok tu wajib wajib puasa <coughs> itu mazhab mazhab hanbalilah ada lagi dia punya tafsil uh, apa ni tafsil dia uh, huraian terperinci dia <coughs> Jadi pada lafaz faqaduru tu adalah ulama yang membawa kepada makna dayyiqu. Jadi Ibnu Hajar ni dia bawa riwayat-riwayat yang lain nak menjelaskan dia jadi tafsir kat sini. Lalu kita tengok dia menjadi tafsir kepada riwayat yang pertama. Maksud faqaduru kat situ bukan makna dayyiqu tetapi dengan makna takdir. Mengahitungkan jumlah Sya'ban 30 30 hari seperti mana yang kita dapat lihat dalam riwayat Muslim Nabi kata fa in ughmiya alaikum makna lebih kurang dengan fa in ghumma tu fa in ughmiya alaikum fa lahu salasin Lepas tu riwayat Bukhari wa fa akmilul iddata salasin sempurnakan bilangan 30 hari dan ada riwayat yang lebih jelas hadis di Abu Hurairah fa akmilu iddata sya'ban salasin sempurnakan bilangan sya'ban 30 hari sebab tu kita kena tengok hadis-hadis yang lain sebab boleh jadi hadis-hadis yang lain ni mentafsirkan uh, apa ni hadis yang uh, awalnya tidak tidak jelas macam hadis yang 30 ha, uh, Nabi kata bulan ni terkadang 30 hari terkadang 29 hari ada hadis yang tak bagi tahu jari apa yang Nabi tutup uh, cuma bagi tahu Nabi tutup satu jari kali ketiga Nabi buat isyarat buka tangan dia 10 jari sekali, dua kali dan kali ketiga Nabi buat Nabi tutup satu jari. Tapi tak tahu jari apa. Ha, tapi ada hadis-hadis yang lain menunjukkan uh, menyebut jari yang Nabi tutup tu adalah jari uh, apa ni ibu jari. <coughs> ha, jadi sebahagian hadis dia mentafsirkan sebahagian yang yang lain. Jadi kita tengok riwayat ni uh, kita dapat apa ni taulah maksud fakoduru kat situ bukanlah dengan mana dayiqu tapi dengan mana uh, takdir. Kau kamu takdirkan syaban itu 30 uh, 30 hari. Dan bagi uh, Hanabilah uh, Hanabilah <coughs> Boleh jadi orang akan kritik dia kan uh, Bukan boleh jadi memang orang akan kritik eh? uh, Bila Bila depa cakap uh, Fakduru Fakduru lahu tu dengan makna Sempitkan bulan Syakban tu 29 hari Kan Maka hari 20 ke 30 tu Hari Hari ke 30 Syakban tu esoknya kalau kita kita akan kata 30 Syaban lah, di sisi depa wajib puasa kan. Jadi orang akan uh, kritik dia lah macam mana pula dengan hadis Ammar tadi. Man soma yaum tadi kan. Fakat asa abal qasim. ataupun man soma yaum ataupun apa ni man soma al yaum al ladhi yushaku fihi fakat asa abal qasim. jadi dia pun tanggungkan dengan makna lain. Hadis tu ditanggungkan eh uh, apa ni siapa yang asal abal qasim tu dia puasa pada hari syak tu ditanggungkan pada ketika langit cerah ha uh. <tuh> jadi adalah jawapan-jawapan dia hadis tu ditanggungkan ketika mana langit uh, langit cerah uh, kalau langit uh, tak cerah wajib puasa kalau langit cerah kan uh, kalau langit cerah lain pula hukum dia tak boleh uh, jadi hadis Ammar ni man soma yaum syak faqad abal qasim itu ditanggungkan ketika mana langit cerah itu yang dikira sebagai dia menderhakai nabi sallallahu alaihi wasallam adapun ketika langit tak cerah ada rubar ada mendung jadi waktu tu dia berpegang pada hadis ni lah fa in rumma alaikum faqaduru faqadurulah jadi biasalah ada kritikan dan juga ada ada jawab Baik, satu lagi sebab dia ada kaitan satu lagi, Muhammad bin abbas hadis yang berapa ni? Empat ke lima lah. Satu. Dua. Tiga. Empat. Pada sini lima dan enam lah dalam kitab ni. Baik. <tuh> tak apa lah. Baik, hadis yang kita baca ni. Daripada Ibn Omar. Itu berkaitan dengan... Uh, Sabitnya bulan juga itu dengan melihat anak bulan. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma katanya tara an-nasul hilal. Orang ramai berkumpul untuk melihat anak bulan. Pakat-pakat apa ni pakat-pakat nak apa ni berusaha untuk melihat anak anak bulan. Fa akhbartun nabiy sallallahu alaihi wasallam kata Ibnu Umar lalu aku bagi tahu nabi sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu. Jadi orang ramai pakat-pakat kumpul, pakat-pakat berusaha untuk melihat anak bulan. Dan Ibnu Umar nampak. Ibnu Umar nampak anak bulan. Dan Ibnu Umar bagi tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melihat anak bulan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa dan Rasulullah uh, suruh orang ramai untuk ber berpuasa. Dan hadis yang kedua Uh, hadis daripada Ibnu Abbas uh, radhiyallahu taala anhuma bahwasanya seorang Arabi dan seorang Badui datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia bagi tahu Nabi dia kata dia melihat anak bulan dan Rasulullah pun tanyalah uh, tanya dia atashhadu alla ilaha illallah Rasulullah nak tengok dia ni Islam ke tak Islam uh, Rasulullah tanya kamu uh, kamu bersaksi tiada tidak ada tuhan selain Allah dia kata, ya Kamu bersaksi bahawasanya aku ni Bahawasanya Muhammad tu Rasulullah Dia kata, ya Lalu Rasulullah kata Fa'adzin finnas ya bilal an yasumu ghadan Fa'adzin dengan mana? Iqlam Kan? Azan-azan tu maknanya iqlam lah Bagi tahu orang ramai masuk Waktu ha, Sini nak suruh Bilal bagi tahu orang ramai Untuk berpuasa pada esok Berpuasa pada esok hari Baik jadi zahir kedua-dua hadis ni kalau kita tengok menunjukkan penerimaan penyaksian seorang saksi untuk isbatkan awal bulan Ramadan secara mutlak. Dan inilah pandangan mazhab kita mazhab mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hambali dengan syarat saksi tersebut orang yang yang adillah kan. Saksi tersebut orang yang adil. Uh, dan daripada hadis ni juga kita dapat uh, bahawasanya uh, pengkhabaran uh, lihat anak bulan tu syahadah penyaksian nampak anak bulan tu mestilah di sisi qadhi. Itu kat sini pun kita tengok apa ni sahabat nabi Ibnu Umar dia bagi tahu nabi. Begitu juga Arabi yang datang pun dia, dia mengaku di hadapan di hadapan nabi SAW dia tengok anak dia tengok anak bulan jadi begitulah kita faham daripada hadis ni masyarakat dulunya macam tu kan dia pun akan berkumpul untuk melihat anak bulan zohirnya benda tu berlaku apa ni sepanjang tahun lah kan untuk melihat sabitnya anak anak bulan cuma semakin maju ni kita pun pengetahuan kita tentang tu pun semakin semakin kurang ada orang-orang tertentu lah yang ambil ambil wazifah tersebut pekerjaan pekerjaan tersebut untuk melihat anak bulan. Orang ulama khilaf lah adakah melihat anak bulan ni uh, seperti yang disebut dalam hadis ni Tara'anna anna sul hilal fa akhbartun nabi sallallahu alaihi wasallam ani raaituhu. Uh, dia kata aku melihatnya. Jadi kalau kita nak faham kat sini dia lihat tu dengan mata lah dengan mata kepala dia. Uh, jadi adakah diiktibarkan melihat dengan selain uh, dengan alat dengan menggunakan alat. Kalau sekarang ni orang pakai teropong tu kan apa nama dia tu. Jadi adakah diiktibarkan melihat uh, dengan dengan alat. Jadi sebahagian kata a uh, memada. Boleh juga sebab ia juga dinamakan sebagai sebagai ru'yah. Uh, dan sebahagian ulama depa tak depa tak setujulah dia kata tak tak memada sebab rukyah yang dimasukkan adalah rukyah tabiiyah. iaitu a apa ni ru'yah yang biasa iaitu dengan mata, dengan mata kepala sendiri. Bukan dengan pertolongan apa-apa alat. Ha, nak bagi ada khilaf lah berkaitan dengan perkara tersebut. Lepas tu ulama khilaf juga daripada hadis ni. Adakah ikhbar yang dimaksudkan dalam hadis Ibnu Omar tu. Adakah ikhbar di situ ikhbar syahadah ataupun ikhbar riwayah. Adakah pemakluman ataupun perkhabaran Pemberitahuan yang dibuat oleh Ibn Ibnu Omar itu Merupakan ikhbar syahadah maka kena disyaratkanlah apa ni disyaratkan yang bagi yang bagi tahu tu orang lelaki dah baligh kan merdeka seperti mana syarat-syarat syahadah ataupun ikhbar tersebut ikhbar riwayah yang mana kalau kita kita tengok riwayah ni dia punya syarat dia longgar sikit perempuan pun boleh hamba pun boleh kan jadi di situ ulama khilaf dalam mazhab kita mazhab Syafi'i ikhbar di sini adalah ikhbar syahadah batu kita tak terima penyaksian orang perempuan. Kita tak terima penyaksian budak-budak uh, dan kita tak terima penyaksian hamba. Dalam mazhab lain ada yang ada yang terima. Sebab dia uh, bawa ikhbar di sini adalah ikhbar riwayah. Jadi berbeza pandangan di sini membawa kepada uh, pandangan hukum yang yang berbeza. wallahu alam mungkin uh, sampai sini saja ada satu Nak uh, lupa nak sebut tadi uh, dalam hadis yang yang kedua kot yang kedua hari syak uh, hari syak uh, an ammar bin yasir tu uh, selepas tu Imam Ibn Hajar dia kata Zakarahul Bukhari ta'liqan ta Maksudnya Imam Bukhari dia sebut hadis ni dalam kitab dia secara ta'liq ta kan? Maksud secara ta'liq ta tu Dia tak sebut lah dia gugurkan guru dia Ataupun Dia sebut dia gugurkan guru dia Seorang ataupun guru dia Dan orang selepas guru dia Contohnya Imam Bukhari sebut Qala bin Abbas radhiyallahu ta'ala an Anhumah Jadi Imam Bukhari tak sempat dengan bin Abbas Kan dia maksudnya Ibnu Abbas meninggal lama dah baru dia lahir kan. Jadi dia tak sempat dia tak bertemu pun dengan Ibnu Abbas. Tapi dia kata berkata Ibnu Abbas. Maknanya kita faham kat situ ada perawi-perawi yang digugurkan. Dan yang digugurkan tu termasuklah guru dia. Ha. Jadi bila guru dia di, di digugurkan sama ada guru dia seorang ataupun guru dia dan orang selepas guru dia maka dinamakan hadis itu sebagai hadis hadis muallaq. Kan? Dia termasuk dalam Uh, hadis yang ada saktun ada guguk ada keguguran dan keguguran tersebut keguguran yang zahir yang nyata <coughs> uh, itu maksud zakarahul bukhari ta'liqan ta adapun yang lain uh, lagi lima lagi tu bab salahul khamsah dia hubungkanlah maka dia tak sebut secara uh, secara ta'liq ta Wallahu ta'ala alam Kita memadar dengan beberapa hadis yang kita baca Hari ini InsyaAllah minggu depan Kita masuk kepada hadis Hafsah Wallahu alam Dan nasabah kepada pengurusi majlis